air mani. Syafi'i kata tak najis air mani. Hanafi kata najis. Makut tu pula. Tapi air mani tu kotor ke tak? Kotor. Kotor memang kotor, cumanya tak najis mengikut pandangan Imam Syafi'i. Faham eh? Pergi semayang, tengok Pak Imam kat belakang nampak kelaring kain. Imam ni apa pakai jubah air mani pada situ. Contohlah kan, tak bukan air mani imam tu, air mani kucing. Air mani kucing tu kan. Kita ni terfikir, aku ni masak apa ni? Oh Syafi'i, salah semayang tu. Sebab Syafi'i kata, air mani tu kotor tapi bukan najis. Faham? Air mani ni kotor tapi bukan najis. Tapi Hanafi kata najis. Oh, eh kok mana pula boleh jadi lagu tu tu? Orang tanya soalan tu kan. Dia kesnya Nabi Muhammad SAW ni malam bersetubuh dengan isteri Aisyah lah. Jubah Nabi ni kena air mani. Aisyah ni kikih. Dah kering ni kikih, tak ada basuh pun. Nabi ambil pakaian, Nabi pergi semayang. Jadi Imam Hanafi kata, tengok kikis tak basuh. Syafi'i kata, tengok kikis tak basuh. Maksudnya tak najis lah. Kalau najis mestilah basuh. Faham? Itulah Syafi'i faham. Kalau tak, tak payahlah kikis. Pakai macam tu je lah. Kikis. Faham tak? Dia pergi faham. Kalau kikis je bukan basuh, menandakan ia bukan najis. Kalau najis mesti basuh. Hanafi kata, najis. Lepas tu? Dia kata, kikis tu lah tu jadi najis tu. Kalau tak, tak payahlah kikis. Apa tu pula? Boleh faham, faham tak cara dia fikir tu? Tak, Hanafi fikir, Syafi'i fikir. Dan memang Hanafi dia buat cuci najis ni dia lebih rendang daripada Syafi'i. Kita pakai tisu, tak ada lah tiga perkara, bau, rasa dan warna. Okey dah tu. Walaupun ada air. Dalam mazhab Hanafi, menggunakan air dan tisu gosok adalah pilihan, bukan ganti. Ada orang kata ganti, maksudnya kalau tak ada air baru boleh guna. Faham? Boleh faham kan? Hanafi ni memang enggak rendang babak macam tu. Sebab tu dia menilai air mani tu najis. Pada Hanafi, Syafi'i kata tidak najis. Nampak eh? Tu cara ujar dia macam mana sebut tadi. Nampak? Oh, menarik juga tu tahu cara fikir imam-imam ni.